Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Saya masih belum didapati bersalah. Itu penegasan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman selepas Mahkamah Tinggi memerintahkan beliau membela diri berhubung empat pertuduhan bersubahat pecah amanah. Salah guna harta dan pengubahan wang haram. Presiden Ikatan Demokratik Malaysia Muda itu berkata, prima facie tidak bermaksud beliau sudah dibuktikan bersalah. Hanya peguam pendakwaan dapatkan bukti kes mereka. Jadi sekarang, saya kena membela di mahkamah untuk buktikan kes saya pula. Saya masih belum didapati bersalah. Kes saya akan bersambung pada Februari, time to tell my story, ciap Syed Saddiq di Twitter. Kata Syed Saddiq, beliau tidak gentar terhadap keputusan mahkamah hari ini. Penyandang kerusi Parlimen MUA itu berkata, beliau sama sekali tidak akan lari daripada undang-undang negara. Kami tak takut, kami tak gentar. Ini masa untuk kami membela diri, now is the time. Kami tak akan lari dari sistem kehakiman, it is not over yet, kata beliau. Sementara itu, Syed Saddiq berharap ibu bapanya tetap menyimpan kepercayaan terhadap diri beliau. Syed Saddiq berkata, keputusan mahkamah hari ini bukan satu kekalahan dan beliau yakin kebenaran akan ditegakkan.